Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Oke, pada kali ini saya ingin menceritakan tentang satu ujian yang dinamakan TIDAS. Ya. TIDAS ini ialah untuk kita membandingkan perbezaan antara dua independent variable. Oke, contohnya di sini kita ada kita tengok adakah terdapat perbezaan yang signifikan di antara kemasinan air ataupun saliniti air dalam dua batang sungai. Jadi di sini yang terdapat dua independent variable itu sungai. Okay, sungai yang pertama sungai sungai apa sungai dinding dan juga sungai merbuk. Okey, cuma kita nak bezakan antara dua batang sungai sebut saja. Okey, cara untuk kita menguji, ya, pertama satu-satu kita kena buat apa normality test. Okay, selepas kita data kita berterusan secara normal, kita boleh buat test. Identity test. Caranya adalah kita pergi pada untuk menguji menggunakan kaedah kit test. Kita pergi kepada analyze, pergi kepada company, pergi kepada independent sample kit test. Dan kita masukkan saliniti sebagai test variable dan grouping grouping variable adalah sungai dan kita define group lah, masukkan kita compare group 1 dan group 2. Okey, so kita ada dua group. Okey, satunya mana, satu tadi adalah sungai dinding dan kedua adalah sungai merbuk. Okay, kita continue dan kita just pergi tekan OK. Okay, di sini dia bagi kita result. Kita tengok pada significant value dia. Okay, jadi dia bagi nilai kosong. Eh, kosong maknanya dia lebih daripada 0.05. Okay, ini menunjukkan bahawa terdapat perbezaan yang signifikan di antara saliniti air sungai merbuk dan juga air sungai dinding. Okey, ini bermakna bahawa sama ada air sungai dinding lebih masin berbanding sungai merbuk ataupun sungai merbuk berbanding lebih masin daripada sungai dinding. Jadi kita boleh tengok dari segi data. Data dia. So, tengok di sini, okay. Brace, di sini menunjukkan bahawa air sungai merbuk masih daripada sungai dinding. Okay, sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.